Hai semua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang. Sekejap Kak Zah tak link dulu. Share dulu pemandangan di Selayang. Sekejap. Sambil tu Kak Zah nak buat link. Nampaknya cuaca macam nak hujan . Okay, Assalamualaikum. Selamat petang. Sekarang pukul 4.08 WIB. Allah berkata pak hidung. Okay, hari ni hari Isnin. 8 hari bulan. Okay, 8 hari bulan Februari. Alhamdulillah kita dah masuk bulan Februari. Semoga tahun 2021 ni lebih menyerlah, lebih membawa kebaikan untuk kita semua dunia akhirat. Okay, dah macam ceramah apa pula kan. Okay, actually Kak Nazar berada dekat. Okay, sebelum tu Kak Nazar perkenalkan diri dulu. Nama saya Kak Nazar. Okay, Kak Nazar adalah seorang perunding ketagihan ketum. Okay, boleh tengok Kak Nazar punya YouTube channel Berhenti Ketum by Kak Nazar YouTube. Jangan lupa like dan subscribe. Okay, Instagram pun kita ada Berhenti Ketum, Jom Berhenti Ketum, Penawar Berhenti Ketum, Facebook, okay, Shopee, Nazariah Nazri pun ada. Okay, Shopee, YouTube, apa lagi? Facebook, Instagram, semua kita ada. Okay, so petang ni pukul 4.09 minit, Kak Azhar berada dekat area Selayang. Sebenarnya Kak Azhar nak pergi cucu duit, tapi memandangkan ramai orang dekat dalam Maybank tu, so Kak Nazar pun menunggu sekejap dalam kereta ni bagi reda orang dalam Maybank terlalu ramai disebabkan kes-kes COVID sekarang ni. Kita kena beringat. Okay, contohlah nak pergi bank tengok ramai sangat orang, kalau boleh kita jangan masuk dalam tu dulu, hold dulu sekejap. Okay, sebab terlalu ramai orang dalam tu, Kak Nazar pun takut juga. Okay, COVID tu ada di mana-mana. Okay guys, okay, tolong Kak Azam. Hai Siti Fatima, thank you for watching. Okay, Kak Azam seorang perunding ketagihan ketum. Jadi kalau Siti Fatima tahu dekat area sana, berdekatan dengan Fatima, ahli keluarga, kawan-kawan, siapa pun yang ada masalah ketagihan ketum, yang nak berhenti rokok, ketagihan dadah, yang nak Kak Azam bantu, okay, boleh tolong Kak Azam untuk sharekan Kak Azam punya live ni. Okay, tolong sharekan Kak Nazar punya live ni kepada 10 FB group. Tag rakan-rakan anda yang nak sangat berhenti ketum, nak sangat berhenti rokok, tapi tak tahu cara macam mana. Dah cuba macam-macam penawar tapi tak berjaya berhenti. Hai Siti Fatimah. Hai Kak Nazar. Yeah, hai. Okay. Thank you for watching. Tolong Kak Azhar untuk share kepada 10 FB group. Sebenarnya Kak Azhar dekat Maybank ni, tengah tunggu bagi clear sekejap, sebab dalam Maybank tu terlalu ramai orang. Sekejap Kak Azhar tunjuk dekat Maybank terlalu ramai orang. Mungkin tak nampak kot daripada sini. Ni air botol mineral sebenarnya nak letak sebagai handphone tadi, nak stand sebab kereta ni tak ada stand untuk phone. Ya takpelah, Kak Azhar letak dekat steering dia sementara menunggu ni kan. Takpe, janji boleh live, boleh sharing, beri manfaat kepada anda semua. Okay, tiba-tiba pula jadi sesama. Padahal okay je, tak ada apa-apa pun tadi keluar rumah. Sebenarnya Kak Azhar tengah letak baju kat Dobby, sambil-sambil keringkan baju kat Dobby, sambil nak pergi cucuk duit kat bank. Macam inilah kita, sambil tu kita live sebab nak sharing, beri manfaat. Kak Azhar dalam pantang sekarang ni. Pantang, bukan pantang bersalin . Okay, dalam pantang Kak Azhar kena buat live selama 44 hari. Okay, ini adalah arahan daripada Sifu Kak Nazar. Jadi sebelum ni, tahun lepas Kak Nazar dah pernah langgar pantang ni. Okay, so bila langgar pantang daripada apa yang cikgu cakap ni, jadinya tak berjaya lah. Jadi insyaAllah semoga tahun ni Kak Nazar akan lebih menjaga dengan lebih lagi pantang Kak Nazar ni. Nak berpantang. Ya Kak Nazar, bila kat dalam ramai sangat kena tunggu. Dengan cuaca sekarang tak tentu, COVID di mana-mana, belum orang tentu
orang lain jaga SOP juga. Belum tentu orang lain jaga SOP. Betul. Kadang-kadang macam bila kita pergi jalan mana-mana, orang dengan selambanya macam macam nak selisih kan. Kita nak selisih dengan badan kita lah, maksudnya dengan tangan kita ke. Rasa macam sakit je hati. Ha. Boleh tak kalau kita dah habis jaga, boleh tak kalau dia pun jaga juga? Takut kot benda tu. Kita tak tahu. Okay. Benda tu ada di mana-mana. Okay. Oh, WhatsApp gerak pukul berapa? Okay. So, apa yang Kak Nazan nak share hari ni ialah, okay, pagi tadi Kak Nazan dapat WhatsApp. Kak Nazan punya agent. Okay, Kak Nazan ada agent. Agent team Kak Nazan. Kak Nazan ada agent dekat Johor, Johor Bahru, dekat Melaka, Temerloh Pahang dan Kuala Lumpur. Kak Nazan agent. Agent bawah Kak Nazan. Untuk berhenti ketum. Ini semua agent untuk berhenti ketum lah. Okay, di WhatsApp dia kata pagi ni ada COD. Okay, agent Kak Azhar Johor pagi ni ada COD. So Kak Azhar pesan kat dia, alhamdulillah. Sebab Kak Azhar perasan, okay, agent Kak Azhar ni baru 2 minggu. Dia baru 2 minggu join Kak Azhar, join team Kak Azhar untuk orang kata bantu lebih ramai lagi orang, especially orang Johor nak berhenti ketum. Dia baru join Kak Azhar 2 minggu. Pagi tadi di WhatsApp dia kata kejap lagi ada COD, pakai sederhana. Dan dia nak tanya, dia nak restock. Dia nak restock. Lepas tu Kak Azhar kata, cepatnya nak restock. Okay, untuk agent, okay, untuk agent kena ambil sekurang-kurangnya 2. Dan dia kata, Kak Azhar tolong ajar sebab saya tak reti bisnes-bisnes online ni. Okay, satu kawan Kak Azhar masa kat universiti dulu, masa Kak Azhar belajar kat UUM dulu. Lepas tu, okay, tak apa, Kak Azhar guide dia semua. Kita bagi dia punya copywriting, testimoni, kita bagi semua bahan marketing Kak Nazan sediakan. Tapi apa yang Kak Nazan suka ialah ejen Kak Nazan ni, Puan Farah daripada Johor Bahru. Apa yang Kak Nazan suka, dia sangat orang kata satu konsisten. Walaupun dia bekerja dan dia mempunyai 3 orang anak, okay? 3-3 semua anak lelaki. Taulah kalau anak lelaki ni macam mana, lasak dia, okay? Tapi sangat konsisten. Dia follow je semua apa yang Kak Nazan guide dia, okay? Dan Kak Nazan tengok dia tadi WhatsApp nak di stock baru masa 2 minggu. Cepat, memang agak cepat. Dan dia banyak COD dari Johor. Ramai sangat orang Johor yang dia dah bantu untuk berhenti ketum ni, alhamdulillah. Oh, bebek makin ramai nampaknya. Okey. Orang sampai kena beratur dekat luar, tak apa. Okey, ramai dah orang Johor yang dia bantu untuk berhenti daripada masalah ketagihan ketum ni. So dia kata, dia cerita lah, dia kata bila dia dah join team Kak Nazar, okay, bila dia dah join team Kak Nazar, dia pergi COD, barulah dia jumpa. Sebelum ni dia dengar je perkataan ketum. Okay, dia tak pernah pun tahu orang yang punya ketum tu macam mana ke, okay. So bila dia dah jumpa, baru dia tahu. Macam bila dia jumpa dengan seorang customer tu bila COD, kurusnya, kulit dia macam, yelah macam Kak Azhar selalu cakap, kulit dia macam terbakar macam tu. Kulit dia, kulit muka dia nampak tak sihat. Mata tu nampak macam kehitaman. Okay, mata Kak Azhar pun hitam, tapi ni hitam pakai celak. Okay. So dia kata ramai yang bila Kak Azhar jumpa, bila Kak Farah jumpa, menggigil-gigil tangan dia. Rupanya macam tu je Zah ketum, dia cakap macam tu. Kesianlah tengok. Okay, bayangkan bayangkan dia baru je join Kak Nazar. Selama ni dia pernah dengar je ketum, dia pernah dengar je. Okay, dia tak tahu pun macam mana bentuk ketum tu, air ketum tu macam tak tahu. Tapi dia kata nak cubalah jadi perunding ketagihan ketum ni, nak bantu orang Johor. Kak Nazar kata memang Kak Nazar nak sangat-sangat. Okay, Kak Nazar nak sangat-sangat. Sekarang Temerloh dah ada ejen, Johor dah ada, Melaka dah ada, Melaka dekat area Lendu, Lendu dah ada ejen. Yang Kak Azhar nak sangat area Penang. Okay, Penang, Kedah. Okay, Penang, Kedah, Belah Utara, Perak. Ramai sangat orang Perak nak beli ketum, nak berhenti ketum. Johor dah ada, Temerloh, Pahang, Kuantan boleh lah. Kuantan jauh juga dengan Temerloh. Kuantan boleh. Main lagi Kelantan, Terengganu. Jom Kak Azhar bantu bimbing anda macam mana nak bina bisnes, nak buat bisnes online. Dalam masa yang sama kita membantu, beri manfaat, bantu ramai lagi orang nak berhenti ketum ni.
Okay. So bila anda dah dalam bisnes ni, okay, anda akan nampak duit ni bukan perkara utama. Perkara yang utama ialah aku nak bantu customer-customer mereka yang ada masalah ketagihan ketum ni. Aku nak bantu mereka ni berhenti ketum. Okay, bila dia dah berhenti ketum tu sebenarnya, bila dia WhatsApp, contoh macam kat Anza sendiri, bila customer kat Anza dah dapatkan penawar Trust Gold, okay, dan selepas 7 hari di WhatsApp, kadang-kadang 4 hari, kadang-kadang 3 hari, depends lah pada customer, di WhatsApp, "Assalamualaikum kak, saya dah 4 hari tak minum ketum, badan saya dah makin okey." Okay, so bila dia WhatsApp macam tu, selalunya kat Anza macam, wow, inilah satu kepuasan sebenarnya. Bukan duit tu kepuasan, serius. Itu yang Kak Azra rasa. Bila kejayaan customer tu, itulah kepuasan bagi Kak Azra sebenarnya. Dan sebagai master stockist untuk Trust Gold ni juga, okay, bila Kak Azra ada banyak agent bawah Kak Azra, okay, banyak agent ni bukan menentukan kejayaan seseorang. Tapi bagi Kak Azra, kejayaan Kak Azra ialah bila agent-agent di bawah Kak Azra ni, mereka dapat bantu lebih ramai lagi orang nak berhenti ketum, dan dalam masa yang sama dapat bantu menaik taraf kehidupan kewangan mereka sekeluarga. Okay, ada yang orang kata nak jadi ejen kat Nanza sebab bila dia, yelah, dia bekerja tapi dengan keadaan sekarang ni semua orang nak cari side income. Semua orang cari side income, semua ada masalah kewangan. Okay, walaupun dia bekerja, suami bekerja, tapi mesti nak cari side income. Okay, so bila dia buat satu keputusan yang tepat untuk join tim kat Nanza, alhamdulillah, ada je rezeki tu. Janji follow je semua. Kak Azhar cakap buat macam ni, buat macam ni, buat macam ni. Okay, apa yang Kak Azhar bagi tu semua daripada pengalaman Kak Azhar sendiri. Okay, alhamdulillah jugalah sekarang Kak Azhar pun dah join kelas-kelas online, banyak join kelas-kelas online. Doakan Kak Azhar lah. Okay, doakan Kak Azhar semoga terus istiqomah nak membantu anda yang nak jadi agent, yang nak buat duit, yang nak berhenti ketum. InsyaAllah dua-dua Kak Azhar boleh bantu. Selalu Kak Azhar doa. Okay, semoga Allah memudahkan. Okay, tu maybank dah boleh masuk tu. Ramai saya beratur kat luar. Okay, so baru-baru ni Kak Azhar dapat satu WhatsApp juga, customer Kak Azhar. Tolong Kak Azhar untuk share kepada 10 FB group, okay? 10 FB group. Jangan lupa, siapa orang kata ada suami yang nak berhenti ketum, adik ke, abang ke nak berhenti ketum, ahli keluarga, ayah ke, siapa-siapa, kenalan, sepupu, sepapat, bakal suami, pastikan, okay, pastikan bakal suami anda tu betul-betul pulih daripada ketagihan ketum, barulah pergi akad nikah. Alhamdulillah. Okay, Kak Nazar ada satu cerita. Okay, sebelum ni asalnya Kak Nazar pernah cerita kot sebelum ni, yang customer Kak Nazar ni mungkin bekerja dekat sebuah hospital tapi tak boleh bagi tahu hospital mana. Mungkin dia dengan pasangan dia lah kerja dekat hospital. Waktu tu mereka baru bertunang. Bila dah bertunang baru tahu kantoi yang sebenarnya tunang dia tu minum ketum. Patutlah asyik mudi semacam je. Rupa-rupanya dia mudi tu bila dia tak dapat ketum, dia jadi mudi. Selama ni saya tak tahu. Saya ingatkan dia tu kaki merajuk. Okay, okay, bila saya dah tahu sebenarnya dia ada masalah ketagihan ketum, saya tanya dia, "Sama ada awak nak berhenti ketum, awak nak berhenti ketum ataupun awak nak tangguhkan perkahwinan kita?" Saya nekat Kak Nazar, yang WhatsApp Kak Nazar tu tunang dia perempuan. Saya cakap, "Saya nekat Kak Nazar. Saya nekat, saya takkan kahwin dengan dia lagi. Saya takkan orang kata meneruskan perkahwinan ni, tak sanggup tangguhkan perkahwinan ni selagi tunang saya tak berhenti ketum sepenuhnya." Di WhatsApp Kak Nazar pagi-pagi buta. Kak Nazar selalunya lepas subuh Kak Nazar jarang tengok handphone. Banyak benda Kak Nazar nak kena buat dulu. Okay, so pagi tu tak tahu kenapa berderu-deru sangat WhatsApp masuk. Siapa pula yang WhatsApp ni tak berhenti ting-ting-ting-ting-ting bunyi handphone. So Kak Nazar tengok, okay, first dah meluahkan perasaan dia, wanita yang tadilah. Okay, so Kak Nazar kata, dia kata, "Tak kira macam mana, saya kena dapatkan penawar Trust Gold berhenti ketum ni hari ni juga. Saya tak nak bertanggung lagi sebab tarikh nikah dah tak lama. Okay, kalau tidak saya memang terpaksa tangguhkan pernikahan ni." Sampai tahap macam tu. So dia suruh Kak Nazar kata kat sana, orang, okay, anda wanita kat luar sana, tunang yang apa, anda tunang yang minum ketum, kekasih anda minum ketum,
Okey, kawan lelaki anda minum ketum. Okey, suami anda minum ketum. Bantulah mereka, bantulah mereka. Selalunya, okey, selalunya mereka memang nak berhenti. Okey, jauh di lubuk hati peminum ketum ni kan anda tahu, memang anda nak berhenti tapi anda tak tahan. Sakit-sakit badan sampai tahap demam-demam pun ada. Kak Razah tahu sangat. Okey, sebab ramai, okey, yang Kak Razah guide bila lepas dapatkan penawar Trasgol ni, ramai yang memang nak berhenti ketum. Okey, memang ramai yang nak berhenti ketum. Jadi tolong Kak Razah untuk sharekan Kak Razah punya live ni kepada 10 FB group, okey. Sebab Kak Razah nak Kak Razah punya live ni sampai kepada mereka yang memerlukan penawar, memerlukan bantuan untuk dibimbing cara macam mana nak berhenti ketum ni. Okey, tolong Kak Razah untuk share. Share kepada 10 FB group. Okey. Siapa yang berada area Selayang, Selayang ataupun Kuala Lumpur, Selangor yang berdekatan dengan Selayang, Gombak, Batu Cave, okey, yang boleh COD dengan Kak Razah, okey, boleh klik nombor Kak Razah bawah tu, boleh COD. Kita boleh setting, insyaAllah Kak Razah boleh bantu. Yang mana nak COD, senang lagi sikit. Sebab sekarang ni ada kes kan, parcel-parcel, lambatkan parcel terlalu banyak. Ada yang Kak Razah terpaksa post, Kak Razah post. Tapi Kak Razah minta maaf sangat-sangat jika barang anda sampai lewat daripada jangkaan. Selalunya dia tak tentu. Kadang-kadang ada yang hari ni Kak Razah post, besok sampai. Ada yang Kak Razah post hari ni, sampai ni lusa ataupun hari keempat. Tapi apa-apa pun, Kak Razah selalu cakap tak apa tuan, insyaAllah sampailah tu. Okay, setakat ni alhamdulillah semua Kak Razah punya penawar semua alhamdulillah selamat sampai, walaupun agak lambat sedikit. Lambat dalam sehari dua hari daripada yang sepatutnya lah. Sebab sekarang ni dengan PKP memang terlalu lambatkan parcel dekat mana-mana lah, orang kata JNT ke pus laju ke, banyak sangat. Sebab ramai orang duduk rumah kan, jadi membeli sana membeli sini, dan kita pun tak tahu keperluan-keperluan kita semua. Okay. Gigi yang kelim niaga tu eh. Kan? Kesian kan tengok. Maybank masih ramai lagi orang beratur. Kak Razah nak masuk. Masih ramai lagi orang beratur dalam Maybank. Takpelah. Yuklah, kalau boleh malam ni ke. Okay. Ataupun petang-petang sikit lagi lah. Pergi lagi sekali. Tak jauh pun dengan rumah. Takpe. Okay. So, apa cerita tentang wanita tu tadi? Malam tu juga habis kerja dalam pukul 9 malam. Okay, dia dengan tunang dia datang jumpa Kak Razah berdekatan dengan rumah. Terus dapatkan Trasgol. Okay. Yang waktu tu Kak Razah explain lah sebersedikit. Apa kegunaan jus TG. Apa macam mana guna spray habatu sauda. Okay, makanan sunnah. T-fit, makanan sunnah juga. Sebab daripada daun sana. Okay, macam mana cara-cara proses apa semua nanti. Alhamdulillah dia balik rumah dia. Dia terus mulakan rawatan. Okay, si tunang perempuan ni tadi terus WhatsApp Kak Razah. Kak Razah dia jadi macam ni. Okay, Kak Razah pun terus guide gini. Dan apa yang bestnya, mereka follow sahaja semua apa yang Kak Razah cakap. Itu yang Kak Razah suka. Okay, nak berhenti, tolonglah follow je semua step yang Kak Razah bagi. So apa yang Kak Razah cakap tu adalah berdasarkan daripada pengalaman sebelum ni. Kak Razah dah guide ramai. Betul-betul follow, insyaAllah seawal 7 hari settle masalah. Dia punya tunang lelaki dia 4-5 tahun juga punya ketum. Teruk juga lah, kurus badan dia lah, kurus nampaklah. Okay. Mereka dah lah kerja kat hospital. Dua-dua kerja kat hospital. Tapi sekarang ni dah selamat menikah. Baru-baru ni Kak Razah dapat satu gambar. Okay. Atas pelamin, okay. Memang cantik dan handsome. Dua-dua berseri-seri. Dia hantar gambar. Assalamualaikum Kak Razah, saya dah selamat menjadi isteri kepada suami saya. Okay. Nama tak boleh sebut lah. Kita dah selamat menjadi isteri. Dia dah berhenti ketum sepenuhnya. 100% saya tak minum ketum lagi dah. Alhamdulillah. Best tak macam tu? Best kan? Yelah, isteri mana yang nak suami ada masalah ketagihan ketum, sakit-sakit badan, mudi-mudi. Kak Razah faham.
Okay, demam, sampai terbaring. Jangan sampai jadi kain buruk. Jangan sampai jadi kain buruk. Terbaring kat rumah macam tu tak boleh buat apa-apa. Okay, jadi isteri dapatkan penawar Trustgold. InsyaAllah Kak Azhar boleh bantu. Tunang dapatkan penawar Trustgold ni. Okay, Kak Azhar boleh bantu bimbing. Tapi kalau tak nak dapatkan Trustgold ni, macam mana Kak Azhar nak bantu bimbing? Sebab nak berhenti ketum ni, okay, nak berhenti ketum memang betul orang kata kena minum banyak air lah, kena inilah, kena itulah. Memang betul. Tapi kena support juga dengan Trustgold. Sebab nak berhenti ketum ni, okay, dia bukan boleh main berhenti macam tu je. Sebab nak berhenti ketum ni, dia kena buang semua getah-getah ketum dalam badan. Okay, kena buang semua getah ketum dalam badan. Lepas tu orang kata dia akan rawat sel dan saraf yang dia rosak dalam badan ni. Dia akan rawat sel dan saraf. Sebab itulah ramai yang menggigil bila tak dapat ketum. Menggigil-gigil badan bila tak dapat ketum. Sebab sebenarnya ketum tu dah kacau saraf dalam badan kita. Okay, sakit badan, jadi lesu, hidung berair, mata berair. Okay, sebab itulah ketum dah dah kacau saraf kita. Kaki menggigil-gigil. Nak bangun pun tak boleh. Nak tolong isi sapu sampah pun tak boleh, terbaring macam kain buruk. Kalau hari-hari macam tu macam mana kan? Nak kerja lagi kan? Tak pasal-pasal kena buang kerja. Ramailah kena buang kerja sebab ketum ni ramai sangat. Okay, ada yang orang kata kerja beruniform pun sampai dah berhenti, dah kena buang kerja dah. Ada yang dah kena buang kerja baru dia jumpa penawar Trustgold ni. Dia cakap apa kan Azhar? Waktu tu Kak Azhar audio dengan dia, "Kak, saya dah kena buang kerja dah Kak. Kalau saya tahulah, okay, saya dapatkan Trustgold sebelum saya kena buang kerja dulu, kan bagus." Tapi lah, dah terlambat. Dia dah kena buang kerja, tak apa tuan. Rezeki ada di mana-mana. Jangan risau, rezeki ada di mana-mana. Janji nombor satu, Allah beri kita satu nikmat kesihatan. Nikmat sihat ni, bila kita sihat, apa kerja pun kita boleh buat, InsyaAllah. Sama ada anda nak atau tak nak. Okay, nombor satu tu nikmat kesihatan. Sangat-sangat nikmat kesihatan. That's why bila yang WhatsApp Kak Nazar, bila Kak Nazar bagi harga Trustgold, penawar Trustgold ni, "Mahalnya Kak." Okay, mahal apa bendanya? Tak kenapa. Ketum tu lagi mahal daripada penawar Trustgold ni. Bayangkan ketum, Kak Azhar ambil harga paling rendah lah. Paling rendah, satu hari RM10. Okay, satu hari RM10. 30 hari sebulan RM300. Setahun RM3,600. Setahun. Kalau 3 tahun, tak RM10,800. Kalau 5 tahun, aduh, banyak pula kalkulator Kak Azhar nak kira kat sini. Kan? Berpuluh-puluh ribu kalau 5 tahun. Berpuluh-puluh ribu. Sedangkan penawar Trustgold ni, ribu pun tak sampai weh. Jauh lagi. Jauh sangat-sangat dengan harga tu. Okay? Dan apa yang anda dapat, biasanya customer Kak Azhar beli penawar Trustgold ni, orang kata yelah, yang memberi kesembuhan tu Allah SWT, betul. Tapi biasanya customer Kak Azhar dapatkan Trustgold, follow je semua step yang Kak Azhar guide, kan? Pulih. Dah. Berbaloi ke berbaloi? Sangat-sangat berbaloi. Okey, sebab dia pulih tu, dia bila dah pulih ketum tu, dia pulih, dia akan memulihkan keseluruhan hidup dia. Sangat berbaloi, sangat-sangat berbaloi. Kesihatan dia, dia dapat balik kesihatan dia macam dulu-dulu. Okey, sangat berbaloi. Okay. Dia boleh pergi kerja macam biasa. Isteri dia makin sayang dia. Anak-anak dia pun boleh gurau-gurau dengan anak-anak dia. Jadi happy family. Jadi happy family. Sangat sebenarnya berbaloi. Duit boleh cari. Duit boleh cari. Okay. That's why bila siapa-siapa yang WhatsApp Kak Nazar dan cakap, apa, belum gaji lagi, it's okay, tak apa. Kak Nazar selalu doakan semoga Allah murahkan rezeki. Orang kata lancarkan rezeki tuan-tuan semua untuk berhenti ketum dengan Trustgold. InsyaAllah. Apa? Kita dekat Shopee pun ada. Nak tengok semua video YouTube Kak Nazar pun ada. YouTube channel. Okay, berhenti ketum by Kak Nazar. Cari Kak Nazar kat YouTube. Berhenti ketum by Kak Nazar.
Kalau nak dapatkan, nak tahu package dia, nak tahu cara-cara macam mana, boleh klik nombor Kak Azhar bawah tu. InsyaAllah Kak Azhar akan bantu bimbing anda. Kita tolong share Kak Azhar punya live ni kepada 10 FB group. Okay, 10 FB group. So rasanya Kak Azhar tak ada ikut lagi Maybank. Macam, tengok. Makin ramai orang beritahu. Rasanya sampai sini dulu Kak Azhar punya live. Okay, InsyaAllah nanti kita akan live lagi. Jadi jangan lupa, jika ada antara keluarga anda yang ada masalah ketagihan ketum, bantulah mereka. Jangan biarkan mereka dalam kesakitan. Okay, mereka sakit tu sebenarnya. Bantu mereka insyaAllah. Klik nombor kat atas bawah. Tolong share pada 10 FB group. Tag kawan-kawan, share live ni, okay? Semoga bermanfaat. Sedawa. Dah tu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaga diri, jaga jarak. Stay safe, okay? Okay, bye.